Welcome back to my channel. I look so bulat, makeup tak siap dan memang macam ni. Memang nampak pelik. And today I pakai full body baju hijau, tudung hijau, just because I'm doing makeup. Shimmer je warna hijau. I akan buat makeup guna palette Makeup by Shayla. So let's start with kening. I akan tunjuk satu-satu cara I makeup hari ni. Siapa pernah guna ni? Senang untuk buat kening sebab dia sangat creamy. Ini brand Rhomlon. Ini boleh beli dekat pasar malam je. Okay, lukis dulu arch. How you want your brows to look like. And isikan kening eye. Ni ramai orang guna, muar guna. So I try lah beli sebab dia murah je kan dekat pasar malam. Depan ni I sikat macam tu je. Depan ni bagi illusion brow natural. Okay, tadi sebab I rasa macam brightness kuat sangat, so I turn it down. Macam biasa I akan guna brush dengan Elianto cream stick foundation untuk conceal kening eye. Start over here ke talk through punya tutorial macam I cakap macam ni kan. Nipis as ever. And I want more. Ini untuk color correct mata lebam semua. Ni dia bullet lipstick yang ada yang color merah. Kalau correct, I lagi prefer blend guna jari. Sebab kalau kita guna beauty blender, dia akan melekat dekat beauty blender dan dia tak menutupi sangat lebam-lebam mata semua ni. Okay, ramai yang tanya kenapa kita kena color correct. Sebab kita tak nak bagi nampak foundation kita jadi kelabu kan. Lebam bawah mata ni kan gelap. Mana-mana tempat yang korang rasa macam jerawat, parut hitam. Foundation hari ni I akan guna Jannah Cosmetics sebab I rasa this foundation best. Ini shade medium. Titikkan dia atas cermin eye. Shade medium ni sebenarnya dah okey dengan eye, tapi I nak shade dia lagi gelap. So just sikit je, one drop je. Okay, one drop is enough. Ramai orang condemn I sebabkan muka I putih, tangan I hitam. So really I nak I punya foundation ni gelap sikit. I rasa cantik kalau betul ikut shade muka kita kan. Bila you dah letak foundation, dia tak akan jadi kelabu lah. Dah hilang lah warna merah tu kan. Apa? Bibut lalu tu. Okay, foundation done. Now kita akan conceal bawah mata. Okay, lepas tu ambil bedak Alisa, set foundation. Malas nak pakai compact dah sebab foundation dah tebal, so malas nak pakai compact. Kalau kita still add compact of full coverage foundation memang tebal lagi. Okay, the star of our show today, Perception Shayla at Colourpop. OMG, this palette lawa gila Dia ada nama-nama dia, shade dia. Untuk beginner memang I recommend korang beli Colourpop palette. Tak kisahlah Colourpop palette yang mana korang nak. Banyak pilihan kalau brand Colourpop. Colourpop memang tak ada kedai dekat Malaysia, sama dengan Morphe. You have to order on. Comes from IG_Colourpop Malaysia. I akan letak link kat bawah. Harga dia dalam 100 something. This one Makeup Shayla. Memang I nak beli, lama dah nak beli. I nak beli lama dah sebabnya colour dia lawa gila kot. And then memang rasa this palette mahal. So aja berat. Lepas tu packaging ni berkualiti. You know, Makeup by Shayla. I love this kind of colour untuk palette. IG Colourpop Malaysia tu dijual palette ni murah je, macam tak mahal sangat pun, tak ada beza pun dengan IG shop lain.
Sebab I memang pernah survey palette Colourpop sebelum ni. I nak beli Colourpop Yes Please tu. Yang tu memang banyak colour kuning, orange, warna warm tones. I already have palette yang warm tones terlalu banyak. So I opt for this kind of palette yang memang banyak shade colour. Sangat nak try warna hijau dua ni. Sebab tu I pakai baju hijau. Untuk base, I would go with this. No, this one is Culture. Terus letak dekat crease. Colourpop shadow memang cantik. Pigmentation dia memang best. It's very affordable brand. Colourpop ni pun ada nanti dekat Sephora. Tapi I tak sure. Korang jangan percaya apa yang cakap. Ini Code Revenge. Tengok tu. Cantik kan? Namanya. Okay, macam ni. Kalau korang nak beli, korang boleh terus ke IG Colourpop Malaysia tu. Tak Revenge dekat bawah ni. Korang suka ke kalau I buat makeup macam ni? Maksudnya sambil borak, sambil makeup. Jujur lah, memang I tak suka sangat editing video makeup. I lagi suka kalau I edit vlog sebab dia. Tapi disebabkan korang suka, okay, I akan guna ni. Disebabkan korang suka, so I ikut je lah. Wow. Ouch. Such a beautiful color. Okay, just in the center of the eye. Untuk popkan lagi mata, kita just letak tepi-tepi ni. Tak nak nampak macam smoky eyes hitam sangat. Hijau-hijau ni blend balik dengan color coklat tadi. Nak I akan siapkan mata sebelah ni. Lepas tu I akan pakai lashes. I nak try. Tak pernah try lagi. Lama dah beli. Macam won kedai RM2. So let's see whether it is really best. Punya bulu ni bulu plastik. And I tak suka bulu plastik. Okay, ni first layer mascara. I don't like this mascara. Why is that people cakap yang mascara ni best? Kenapa? Tak korang bagi tahu I kenapa. Sebab I tak nampak macam anything special pasal mascara ni pun. I akan pakai ni. Celak I beli daripada pasar malam. Saya tak ingat dah I beli bila. Ni pun I beli pasar malam. Warna hitam tadi sebagai base je. Base to this eyeliner. Wearing Anas. Kita akan pakai Anas lip cream. Ni kod Aisya. Maksudnya one layer of lipstick and then you biarkan dia kering. Dan you pakai lagi sekali. Okay, biar je dia kering dulu kejap. Sambil tu I nak pakai highlighter Tarte Hamptons Weekend Contour Palette. Guna highlight ni. Menurut belakuk okay. Pinjah Omar, pinjah. Tadi nampak muka I bulat kan pakai tudung ni. Now bila dah makeup siap, you see, you have to pakai makeup. Barulah tudung apa pun yang korang pakai nampak cantik. Okay, second layer of Anas lip cream. Okay, I'm done. Siap dah. Okay, what do you think of this makeup look? I love this. I would recommend you guys untuk beli.
Sumpah, I recommend you untuk beli. Sebab tak tahulah kalau korang suka rock on this kind of colour. Tapi I pakai je eyeshadow blue. Nanti I rasa macam nak buat makeup warna biru ni. Kalau korang nak beli Colourpop, korang boleh beli dekat Colourpop _Colourpop Malaysia. Dekat situ diorang jual banyak Colourpop shadow. And this is one of it. Okay, thank you Colourpop Malaysia for sending me this beautiful palette. Yang cantik gila. Memang dalam list I untuk I beli, but it for free, so I would be very thankful for this. Thank you very much. I suka gila colour ni. And this is the finishing makeup look. What do you think of it? Comment down below. Kalau korang nak ada makeup tutorial, please subscribe. And that's all for today. Bye. Oh no, loh, kacau okay. Oh, won't you sing?